Kempen Pintu Negara percaya gadingan bergulaki memiliki peluang cerah untuk meraih pingat emas pada Temasya Sukan SEA 2019 di Filipina kali ini. Pengarah Kejurulatihan Persatuan Badminton Malaysia BAM, Wu Chin Han berkata sasaran satu emas yang diletakkan badan induk itu terarah kepada dua pasangan itu yang kini berada pada prestasi mereka. Namun beliau tidak menolak kemungkinan kejutan boleh dicipta oleh pemain lain terutamanya bergu campuran Go Soon Huat, Shivon Lai Jamie dan persorangan lelaki Lee Zin Jia. Beliau berkata demikian ketika ditemui di lapangan terbang antarabangsa Nino Aquino di Manila hari ini. Acara badminton akan berlangsung di Kompleks Sukan Martin Lupa bermula Ahad ini sehingga 9 Disember.